Hai guys, hari ini kita nak unboxing. Ni nama dia Superman. Hemat, bukan Superman. Tengok dia macam Power Rangers gila. Kat sini ada cerita dia. Screenshot. Jangan lambat. Sini ada dia punya umur semula. Kat atas ni kosong, kat bawah dia macam tu. Kita nampak. Aduh, kenapa ni? Nama dia Superman. Kat belakang dia. Sini dia. Nama dia Komik Mat Singa Ultraman. Ni mula-mula kan dia ada kat sini kan. Lepas tu ada raksasa ni culik kawan dia. Lepas tu dia nak bunuh. Lepas tu dia berubah jadi ini. Lepas tu dia cucuk. Lepas tu dia mati. Lepas tu gitu je lah. Mari kita unboxing. Aku letak kat depan. Okey. Ni dia. Jom kita unboxing. Okay. Ni dia. So korang tengok seberapa handsome-nya dia. Di sini ada selotip kan. Ni dia cakap pistol dia senang cabut. Power Rangers. Ni kepala dia. Ni artikulasi dia sikit. Guys, kakak saya guys. Oh shit. Okay. Ni dia guys. Kepala dia. Pisang. Ni kepala dia. Boleh pusing banyak kali. Kita kat tangan dia. Kita cabut. Boleh cabut guys. Cabut. Lepas tu boleh ke atas lah. Boleh sampai atas. Ni bersama. Lepas tu pasang balik. Aku tak boleh tengok armor dia tak. Armor dia tak cabut. Jadi jelek kan nama itu. Jadi macam biasa. Kat sini ada pistol dengan dia punya ni. Aku pasang kan masa tu tak boleh. Lupanya boleh letak kat sini je. Tak apa. Jom kita pasang. Okay, dah terpasang. Dah terpasang So macam ni. Itu dia. Wira. Taklah. Wira Ultraman. Sebenarnya aku masih nak pergi tu. Nak beli Ultraman. Tapi tengok ni macam figur cantik sebab tu aku beli Ultraman. So tanpa lama-lama lagi, jom macam tu je lah cerita kita Hari tu je lah Hari ni jangan lupa like dan subscribe. Bye bye.